dalam ataupun di atas muka batu yang Nabi Musa terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada 8 perkara. Yang pertama, qala rabbi ini ajidu fil alwahi ummatan khaira ummatin ukhrijat linnas. Tuhanku, bila Nabi Musa baca Taurat tu, aku mendapati di Taurat ini, di dalam lauh ini, ada satu umat yang kau pilih, yang mana mereka ini semulia-mulia umat, sebaik-baik umat. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Yang sifat umat yang paling baik ini apa sifat dia? Menyuruh kebaikan dan mencegah kemungkaran. Jadi tuan-tuan, ni kaedah ya. Kaedah nak cari orang yang baik ialah dia buat kerja ni. Al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Suruh buat baik, cegah kemungkaran, ini sebaik-baik manusia. Sebab tu Nabi Musa Nabi Isa alaihi salatu wasalam kan ketika dilahirkan daripada perut mak dia, kan orang pun tanya, siapa suami kau wahai Maryam? Maryam tak jawab. Maryam tunjuk kepada Nabi Isa. Apa kata Nabi Isa? Qala inni Abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Inni Abdullah, aku seorang hamba Allah, wa ja'alani nabiyan, dan Allah menjadikan aku seorang nabi, wa ja'alani mubarakan aynama kuntu, dan Allah jadikan aku ni sentiasa berkat di mana saja aku berada. Ulama tafsir kata, wa ja'alani mubarakan, hidup kita sentiasa berkat bila kita buat benda menyuruh kebaikan dan mencegah kemungkaran. Hiduplah, berkatlah hidup kita. Tapi kalau kita tak buat kerja macam ni, kita tak cegah kemungkaran, cerah masa depan kau dibalikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Sabri Cik minta maaf? Pasal orang belasah kau-kau dekat Facebook, tuan-tuan. Berdengkung kena. Kan? Yang paling kau belasah aku lah. Ada lagi orang lain kan. Tapi kita memang bagi berdengkung. Memang power supply punya. Tak ada lembut-lembut bro. Bodoh, tolol, keldai. Itu jawapannya. Nak lembut apa lagi? Memang berdosa, memang maksiat, memang haram, Syekh. Takkan kau nak kata tak apalah kita maaf, eh? No way, man. Kau bukan tak ada otak, kau ada otak. Kenapa tak guna otak kau? Membazir. Kalau Nabi SAW ketika makan di rumah Abu Ayyub Al-Ansari, izgun wa tamrun wa rutabun wa busurun wa khubzun wa lahmun. Nabi SAW dijamu oleh Abu Ayyub Al-Ansari, makan tamar, rutab, busrun jenis tamar, wa izkun jenis tamar, wa khubzun sejenis roti, roti, wa lahmun dan daging. Lepas makan menangis Nabi SAW. Lepas makan dah kenyang menangis. Maka sahabat kata, lima bakaita ya Rasulullah. Kenapa kau menangis? Dah makan dah kenyang kau menangis. Apa Nabi kata? Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Demi Allah, yang diri Muhammad berada di dalam genggamannya, Allah akan tanya kita di padang mahsyar, apa yang kita makan pada hari ini. Kalau kita tak tegur kemungkaran, berdosa kita. Nabi yang makan itu pun akan ditanya di padang mahsyar. Itu yang Nabi menangis tu. Dan kau membazir, takkan tak kena tanya. Supa macam seorang hamba Allah tu yang beli plate kereta tu, RM520,000, Syekh. Allahu Akbar. Kalau kata bodoh kan, kata derhaka pula. Kan? Orang Melayu ni memang bodoh pun, tuan-tuan. Lebih takut raja daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul ke tak betul? Nak jawab pun tak berani. Tengok, nak jawab tak berani gua. Tak apa-apa lah. Dia lebih takut sultan raja daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang bagi rezeki siapa dia? Allah. Kalau Allah sebut dalam Al-Quran, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Cuba faham sikit makna Maliki Yaumiddin, apa dia? Raja pada hari agama. Allah itu raja, tuan-tuan. Pada hari agama. Bila hari agama? Yaumul Mahsyar, Yaumul Hisabi, Yaumul Jaza. Itu akidah kita. Nak takut apa benda? Tak boleh tegur. Maksum ke? Kalau maksum kau dengan Syiah sama lah. Ini nak sebutnya, tuan-tuan. Tak boleh. Benda salah tetap salah. Walaupun bukan duit kerajaan, duit dia sendiri haram hukumnya. Semata-mata plat kereta, kau sanggup habis setengah juta, kau gila ke apa? Haram. Memang haram. Bukan sebarang haram, haram jadah lagi, tuan-tuan. Kalau setakat plat, ambil kertas aku ni, ha? Tulis WWW1. Pop, tempik. Apa mahal sangat? Nak ceritanya, yang jual pun tak cerdik, yang beli pun tak cerdik juga, tuan-tuan. Ini
Orang kita pelik tak pelik? Nak tegur pun tak boleh. Kena dakwa lah, kena apa. Apa nak jadi negara ni aku pun tak tahulah. Ni ada report dia sekarang. Bangang betul. Macamlah kau tak mati. Macam kau tak mati. Tak apa. Ingat, Maliki Yawmiddin. Orang tak ada akidah macam tu, tuan-tuan. Akidahnya mengampu tak habis-habis. Kita ni kalau nak mengampu, biar mengampu Allah Subhanahu Wa Taala. Kau mengampu manusia, manusia tu ciptaan Allah tu tak? Tak ke mana pun kau, tak ke mana. Makin hina dia. Jadi tuan-tuan, orang yang mulia atas dunia ini, sifatnya apa dia? Al-amiru nabil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar. Mesti menyuruh kebaikan dan mesti mencegah kemungkaran, barulah kau mulia. Lalu apa kata Nabi Musa? Faj'alhum ummati. Ya Allah, jadikan umat yang terbaik itu umatku. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Tilka ummatu Ahmad. Itu ialah umat Ahmad atau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan umat engkau. Senyap Nabi Musa alaihi salatu wasallam. Lah, ya kan umat aku? Rupa-rupanya umat Nabi seorang lagi namanya Ahmad ataupun Muhammad. Dia pun baca lagi. Dia kata apa? Yang kedua. Qala Rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan hum al-akhirun ay akhiruna fil khalqi sabiquna fi dukhulil jannah Rabbi ja'alhum ummati. Ya Allah, aku baca dalam Taurat ada satu umat akhir zaman. Umat ini umat akhir zaman. Siapa? Kita lah kan? Umat akhir zaman, ustaz akhir zaman, jemaah akhir zaman, suami akhir zaman, bini akhir zaman, semualah JKK akhir zaman. Akhir zaman lagi kita ni. Tapi Nabi Musa kata, walaupun diorang akhir zaman, tetapi sabiquna fi dukhulil jannah, mereka yang lebih awal masuk syurga. Umat-umat yang terdahulu daripada zaman Nabi Adam, zaman Nabi Nuh, Idris, Hud, Saleh dan sebagainya, semua kena tunggu belaka. Umat ni dulu masuk syurga. Allahumma ja'alhum ummati. Nabi Musa kata, ya Allah, jadikan mereka sebagai umatku. Jadikan umat akhir zaman itu umatku. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Qala tilka ummatu Ahmad. Itulah umat Ahmad atau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senyap Nabi Musa. Tak dapat juga. Ingat dapat ke dia? Dia baca lagi. Yang ketiga. Qala Rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan anajiluhum fi sudurihim yaqra'unaha wa kana man qablahum yaqra'una kitabahum nazaran hatta idza rafa'uha lam yahfazhu shay'an wa lam ya'rifuh. Ya Allah, aku mendapati di dalam kitab Taurat ada satu umat anajiluhum fi sudurihim, injil-injil mereka di dalam dada-dada mereka. Injil ni mana? Kitab. Kitab-kitab suci mereka di dalam dada mereka. Mana mereka menghafal? Wa kana man qablahum. Adapun umat-umat yang sebelum umat zaman Nabi Musa dan sebelum Nabi Musa, lepas zaman Nabi Musa, zaman Nabi Isa, yahfazunahum nazran. Mereka baca dengan melihat begini. Ya. Fa idza rafa'uha lam yahfazu syai'an. Kalau diangkat kitab tersebut, diorang tak boleh nak baca dan diorang takkan boleh hafal. Taurat tak ada orang hafal, Injil pun tak ada orang hafal. Dah macam tu Allah takdirkan. Qala Qatadah, seorang sahabat berkata, wa inna Allah ataakum ayyatuhal ummatu min al-hifzi syai'an lam yu'tihi ahadan min al-umami. Qatadah kata, dan Allah memberikan kepada umat ini menghafal kitabnya yang tak diberikan kepada umat-umat yang terdahulu. Al-Quran, tuan-tuan, bukan seorang dua ngapal Quran kan? Aku rasa berjuta Syekh yang ngapal Quran ni. Atas muka bumi ni berjuta ngapal Quran. Kita tengok Al-Azhar cukuplah. Al-Azhar ni, tuan-tuan, kalau budak-budak Arab memang wajib kena ngapal 30 juzuk. Habis Al-Azhar 4 tahun wajib 30 juzuk dalam kepala. Kecuali orang Melayu je. Orang Melayu 8 juzuk je, tuan-tuan.
Itu pun tegi-hegi orang Melayu tu kan. 8 Jun tu pun dah rasa macam terapur-apur dah hidup tu tuan-tuan. Macam wali dah rasanya kan. Kecuali kalau orang tu ambil bidang Al-Quran, tu confirm dah 30 juzuk. Tapi macam saya kan, syariah Usuluddin ni, dia tak perlu 30 juzuk, dia hanya 8 juzuk saja. Tapi kalau Pak Arab-Pak Arab, semua 30 juzuk belaka. Mengapal. Kita pun dah sebut, ya, bakal calon Presiden Mesir tu 30 juzuk mengapal Quran. Jadi apa kata Nabi Musa? Rabbi ja'alhum ummati, ya Allah, jadikan mereka umatku. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Tilka ummatu Ahmad. Itu umat Ahmad atau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat